Optional ni tak lain tak bukan adalah menggunakan apa yang dipanggil sebagai Google Form. Baik. Pertamanya buka Google Form masing-masing. Google Form saya nak sekurang-kurangnya 100. Okey nak. Yalah seorang isi dua kali 100 lah kan Betul tak? Awak buat awak punya form, awak share kat kawan awak. Kawan awak pun isilah 52 kali. Form berbeza-beza kan? Ha. Okey, tengok baik-baik. Ini adalah kaedah yang kedua, optional. Apabila berlaku um, masalah dalam menggunakan API Info. Seperti mana yang saya dah buat disclaimer minggu lepas lagi. API Info saya ada problem disebabkan API Info saya tidak diinstall di dalam installer. Ianya diinstall sebagai apps. So dia akan ada banyak error. Dia bukannya yang awak pergi dekat sini. Pergi dekat CDC. Ada tulis. Mana CDC? Mana ada CDC? Yang ada counter strike. Nampak? So maknanya saya tak ada apps. So yang run semalam tu adalah run via the uh, HTML lah. Apa? JavaScript. So sekarang ni saya akan buat sekarang satu folder baru. Namanya adalah borang soal selidik. Sorry, sorry. Bukan borang soal selidik. Borang siasatan. Penyakit So borang siasatan penyakit ni Saya akan sharekan foldernya kepada anda semua sebentar lagi Selepas dah buat folder Anda klik Dan buka folder yang kosong tu Dah buat dah? Pergi kepada Neo Pergi kepada Google Form Create and share Saya akan borang Saya akan buat borang penyiasatan penyakit berjangkit bawaan air Okay, so the first question will be status. Status akan ada dua je. Case ataupun kah? kawalan. Ini adalah required. Kupi. Jantina. Male. Female. Lagi. Age. Okay, kemudian next one. Darjah. Okey. Darjah empat. Darjah lima. Darjah enam. Alright, the next one will be air minum. Water dispenser. Air di kantin. Air zam-zam. Contoh. Okay, the next page, saya akan buat mengenai faktor kesihatan. So, faktor makanan ini saya pecahkan kepada seksi yang berikut. Makanan yang dimakan. Saya akan jadikan multiple grid choice. Nasi ayam. Saya akan tulis di sini, yes. Lagi satu adalah no. Nasi ayam. Nasi itik lagi. Sayur campur. Oh, ni sekolah apa ni? Ini premium sekolah ni. Nasi kerabu. Lagi. Nasi belau, Nasi hujan panas. Apa hujan mas? Air milo. Lagi. Lagi. Air sirap. Lagi? Air bandung. Air basuh tangan. Okey, siap eh? So sekarang borang sesetan saya telah siap. Maka saya akan sharekan borang ini kepada responden. Okey, kejap lagi akan ada satu lagi contoh apabila anda nak menilai pengetahuan pula. Yang itu kemudian eh. So form ni dah ready. Macam biasalah, saya akan pakai bit.do Dia kena login eh Saya login lah Sebab saya ada account Invalid password eh Terbaik Apa dia? Terbaik eh hmm. Sign up je senang Okay. So saya dah register. Alright, tuan-tuan dan puan yang dimuliakan sekalian, saya punya borang dah sedia, anda semua akan jadi responden saya. Sila scan dan jawab. Ini ianya telah dipendekkan menjadi bit.do/sign dan sebagainya. So saya ada 33 responden. Dan di sebelah kiri ni saya ada satu kotak warna hijau eh. Pada borang soal selidik tadi yang atas ni question kan. Sebelah kanan ni kita ada responses. Saya boleh klik pada butang hijau tiga ni, saya boleh pergi kepada select response destination. Sebelum saya pergi ke situ, saya perlu tengok dulu ini borang saya. Dan ini adalah borang saya bila saya klik. Okey. Dan ini adalah response yang saya dapat apabila saya sharekan link dengan mengklik kepada uh, mata free message ini. Okey. Dan jika anda belajar di peringkat yang lebih tinggi, anda akan boleh belajar dengan saya lah pasal script editor. Kita boleh buat script editor lah menggunakan HTML coding untuk membuat satu-satu perubahan eh, pada kita punya file. Kemudian klik pada borang ni dan klik kepada select response destination. Dia akan tanya, kita akan kata create sahaja. Selepas kita tekan create, maka secara otomatik satu borang hijau akan keluar lah. Yang ni. Betul? So borang hijau inilah yang kita akan gunakan untuk tujuan analisa data selepas ini. So uh, dia dalam bentuk spreadsheet lah. Tapi spreadsheet ini adalah masih raw lagi. Kita perlu filter. Tu sebab bila anda buat ana analisis macam ni kan contoh. Saya tak buat apa-apa a -apa, uh, control mechanism terhadap soalan ini. So mereka tulis sulit. Ha. So ini yang berlaku lah. So sepatutnya anda mesti tahu bahawa orang akan tulis ikut kepala bana dia. So, kita boleh buat sebagai response validation. Siapa yang buat ni bagus eh. Saya puji sikap awak yang bergurau itu bagus. Walaupun sakit hati kadang-kadang tengok. Yeah. Tapi, bagus. Bagus untuk belajar lah. Maknanya, anda boleh, ya. Dia bagi contoh sebenarnya. So, maknanya kita boleh buat number equal to number. So, maknanya kita kata kat sini hanya nombor saja yang boleh diletak. Ha, kalau tak, orang akan tulis ikut macam ni kan? Sulit. Ha, lepas tu kat bawah ni, ha, ikut saiz adik contoh. Tak boleh lah. Ha, dia kena tulis tahun. Kena bergerang lah. Ha. Korang yang fikir bukan-bukan ni. Saya masih suci. Okey. Setelah selesai, maka data kita ni telah ada. Dan tuan-tuan dan puan-puan boleh pergi kepada file. Boleh pergi kepada download. Anda boleh pergi kepada Excel. Dan dia akan download sebagai Microsoft Excel untuk tujuan manipulasi data. Faham eh? Okey. Dan dalam masa yang sama, sama juga Excel yang ada ni anda boleh pergi kepada um, tools anda boleh pergi kepada script editor script editor ni membolehkan anda mengambil bahan-bahan ataupun data di dalam borang ni untuk dibawa keluar bagi tujuan menerbitkan PDF maknanya orang kalau key in data tadi PDF dia tu boleh dapat automatik so anda boleh gunakan apa yang dipanggil sebagai script editor you have to write some some script ah and majority of the script is available outside there. you can just copy and paste and then change it accordingly ha eh ah, yes exactly eh very good so now You can download it. So after you download it. Yes, yeah, soalan silakan. Eh kena. Dua-dua kena buat wajib. Dan report dia kena buat jugalah dua-dua. Ha. Okay. Cuma yang kali ni saya tunjuk ni, yang Google Form ni macam menaikkan semangat awak lah. Oh senang ni. Ni senang. Ni senang ni. Hari ni boleh siap. Yes, buat. Ha, boleh siap ya eh, hari ni. Ha, cuma saya Kalau boleh saya nasihatkan Tuan-tuan dan perempuan Jangan buat dua-dua yang sama Yang happy info Biar buat sebagai case control study Iaitu makan tak makan Makan tak makan Tapi Google Drive ni Saya cadangkan Anda jangan buat macam ni Google Drive ni Anda buat yang jenis pengetahuan Nanti saya tunjukkan sebentar lagi Dia ada sebab eh Sebab dia apa Sebab anda ada pengalaman Membuat pelbagai jenis ha, Pengalaman tu penting Okay Sebab Yes no macam ni Senang kan Senang ke susah Wih, eh, senang sangat mamat ni. Tengok, sekelip mata dah 53 respon. Aku terus setiap seorang member aku satu waras isi, isi, lima kali dah selesai. Yes, memang senang. Ha, analisis dia pun senang. Cuma dia bukan standard yang terpakai untuk Amerika. CDC Atlanta lah, bawah epidemiological uh, investigation, kita tak pakai kaedah ni. Sebab ada banyak bias yang akan being introduced during that investigation. Eh. So that's why saya kena ajar juga cara menggunakan IP info. <coughs> Okey, katakanlah anda nak gunakan kaedah yang kedua. Kaedah yang kedua, sementara dia download dan buka tu biarlah. Okey, ni contoh yang dah buka ni tadi. Ni dah buka kan? Okey, untuk makluman, apa-apa data yang anda nak gunakan, terutamanya menggunakan statistical software seperti SPSS dan Jamovi, anda perlu record, anda perlu re record. Sebab komputer tak boleh faham perkataan. Dia faham nom Nombor. Oleh itu saya akan Recode kan sekarang data ni So cara saya nak recode data ni Saya akan tekan uh, Move or copy lah. Basically saya Create a copy of this thing And then I'm going to put here as Manipulate Okay. And then I'm going to change accordingly So macam mana nak change? As simple as Control Shift H Dia ada dua cara lah Cara pertama nak ubah adalah Mengubah satu-satu. Macam ni case Kita nak buat case ni satu Kontrol ni dua. So kita tekan. Satu. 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 Ini kaedah buang masa nama dia. Apa dia? Buang masa. Ha, target hilang semua. Information yang berkenaan. So saya akan gunakan kaedah cegedik yang dipanggil sebagai kaedah cegedik adalah menggunakan perkataan. Case. Satu. Replace all. So kalau ada sejuta, sejuta ada change. Ha, macam tu je lah. Yes. Oh, okey. Yang itu nanti saya minta Puan Hamizah terangkan kejap lagi. <laughs> okey. Terima kasih Puan Hamizah. Kejap lagi saya bantu eh. Sebentar. Kenapa ada kes, kenapa ada kawalan? Bagus. Itu soalan yang lagi satu. Nampak? Apabila saya buat male dulu, dia akan jadi fee satu. Betul tak? So, tukar yang panjang dulu. So, macam ni jadi fee satu, saya tukar dua lah. Dia jadi female. Alright. Ah, so, yang ini sulit ni, kita boleh buang lah. Mungkin dia ada masalah alat sulit. So, kita buang. Contoh. Okey, darjah 4, darjah 5, darjah 6 pun sama. Kita tukarkan. Darjah 6. Kumpulan 3. Dia tak ada apa-apa makna pun eh. Saja je saya letak 1, 2, 3 ni. Sebab komputer tak boleh baca. Huruf. Komputer boleh baca. Andai eh. Okey, selesai. Siap kan? Ni ada tiga jenis air. Ya Allah, aku dah lupa dah apa nama air dia. Air zam-zam. Tiga. Betul? Lagi? Air di kantin. Malas. Ha. Ni, kopi. Nak taip pun malas. Kopi je lah. Dia komputer. Siapa suruh jadi komputer? Okey, water dispenser. Takut salah je. Ambil kopi. Okey, sekelip mata je dia akan selesai. Selesai? Ni, yes, no ni. Ambil. Tarik semua sampai sini. Okay. Yes. Satu. No. Ah, ha, no dua. Pandai. Betul. No kosong pun boleh. Dua pun boleh. Nanti kita code kemudian. Dah siap? Maka anda akan masukkan data ni ke dalam SPSS. Okay. Senang je. Bukan susah no. Ah, ha, jangan lupa. Beberapa episod seperti berikut. Pertama, masukkan ID. Untuk masukkan ID, ubah format cell dulu. Hai, susahnya. Hai, macam mana nak jadi PPKP macam ni? Ha. Percayalah nanti jadi PPKP, kerja anda akan lebih senang bila anda buat benda tu susah sekarang. Sebab apa senang? Sebab dah gunakan. Ha. Kalau tak gunakan, lagi senang lah. Ha. So, maksudnya jangan jangan gunakan. Ha. Pandailah kau. Okay. So, kita masuk ke the next one. ID. Okay. SPSS saya sedang buka. Tunggu kejap. Sekejap lagi dia okay tak okay. Alright. So, the next step ni very simple. Anda akan copy and paste. Okay. So, step berikutnya adalah anda perlu ambil variable ni. Anda nak tulis satu-satu ke tak nak? Saya tak nak tulis. So, saya ambil je. Copy. Saya tampal. Tapi saya tampal special sebagai transpose. Ni, ni. Saya paste lah. Allah Muhammad. Sorry. Saya ambil yang ni je. Saya ambil yang atas je kan. Saya akan tampal. Allah, saya nak nyata ni je pandai. Ha. So, dia akan adalah. So, cara dia, anda perlu tekan. Allah. Allah. Allah, slownya kau ni. Copy and anda boleh paste lah sebagai transpose. Allah. <coughs> Baru buka yang ini, yang ini keluar. Baru buka yang ini, yang ini keluar. Okay, yang ini saya tekan transpose. So, dia akan ada urutan ke bawah. Sebab apa? Sebab saya nak copy, saya nak paste dekat dalam variable view. Okey, siapa yang guna SPSS? First step, anda kena pergi dekat variable view. Okey, saya akan tulis ID. Saya tulis ni lah, ID. Lepas tu saya tulis, apa nama? X. X1, X2, lagi? X3, X4. Ada berapa variable tadi? Satu, dua, satu, dua, tiga, empat, lima. Sampai X lima. Kemudian yang ni. Satu, dua, tiga. Malas eh, malas. Okey, malas tak apa. Kita suruh komputer yang buat. Hmm. Macam ni pun malas juga, Mamat ni. Hmm. Okey. Sepuluh. So, kalau sepuluh, buatlah. Y satu, Y dua, Y tiga, Y empat, Y lima, Y enam, Y tujuh, Y lapan, Y sembilan, Y sepuluh. Nanti data ni saya boleh share kat anda sekejap lagi. Sebab anda boleh terus buat analisis bersama saya. Okey, siap. Lepas tu pergi kat data, ambil lah data yang anda telah manipulate tadi. Cara dia macam mana? Ambil belahan nombor satu. Shift, control, ke kanan, ke bawah. Copy. And then paste lah. Selesai eh. So data anda telah pun siap. Dan anda boleh buat analisis terus lah. Kalau anda nak tahu apakah dia punya kesan, punca dan lain-lain tu, dah boleh buat analisis secara terus. Okey. Sekejap lagi anda akan cuba buat lah yang Google Form je, yang SPSS ni kemudian. Next class. Apa ni? Data. Okey, siap. So, saya just nak demo kan kepada tuan-tuan dan perempuan. So, tadi kita ada X1 sampai Y1 kan. Satu, makan. Dua, tidak. Makan. Betul? Betul ke tak betul? Okay, so kita akan copy. Kita akan paste lah sebab saya malas. Saya akan paste lah. Okay, kemudian um, status apa? Case saya eh? Dua kawalan. Okay, ni nanti Puan Mirza akan bantu saya untuk penerangan. Jantina satu. Lelaki dua. Wanita. Okay, seterusnya. Age. Biar sebab dia numerik. Darjah. Satu darjah apa? Darjah empat. Dua. Darjah lima. Dan yang ketiga darjah 6. Siap. Apa ni awak buat sendiri eh. Air minum. Satu. Oh, aku letak nombor 3 tau tadi air zam-zam. Air apa? Dispenser. Okey nombor 2. Kantin. Nombor 3 air zam-zam. Okey siap. So setelah siap, save. Dan apabila anda tengok di dekat sini. Ini butang syak dulu ni anda akan nampak lah. Data ni ada kan. So yang anda kena buat sebenarnya analisis yang ni lah. Cross tab. Anda akan masukkan status yes or no. And then makanan yang berisiko. Statistik anda akan ambil chi square. Dan anda akan tengok lah. Percentage by column. Dan anda akan tekan paste. Dan anda akan run lah. Dan analisis data tu telah selesai so beku dalam 15 minit ke 20 minit investigation dah selesai kita boleh tahu makanan apa yang berisiko Okay, dah siap so ini datanya so kalau kita tengok dekat sini there is no significant association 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 So kesimpulannya apa? Pergi balik, collect data semula Sebab data yang anda collect ni Tidak menunjukkan apa-apa risiko kepada kesihatan manusia Okay So itulah penerangan saya secara pantas Dalam lebih kurang 18 minit ni Penggunaan Microsoft Excel terhadap SPSS Sekejap lagi anda boleh cuba buat eh Saya tak expect anda buat sampai dalam SPSS Saya expect anda cukup sekadar anda dah boleh Download anda punya borang Apa nama ni? Excel. Okey, sebab nanti bila dah buat borang Excel macam ni, anda boleh buat juga secara manual. Ha, secara manual ni adalah menggunakan apa yang dipanggil sebagai pivot table. Siapa pernah pakai pivot table? Pernah? Tak pernah. Pivot table tak pernah. Ha ni contoh anda boleh insertkan pivot table apa misalnya? Okey, anda boleh masukkan pivot table. Ah ha, pivot table pun basically sama jelah macam contoh kita nak tengok jantina, dan juga kita nak tengok jenis makanan yang dimakan oleh jantina berkenaan dan kita boleh dapatkanlah berapakah value untuk row dan column ah ha, macam ni kita boleh tekan okey kita boleh nampaklah siapa yang makan 27 27 kebetulan pula eh 27 orang makan 27 orang tak makan hm, dia orang punya data so anda boleh kira manually lah yes or no siapa yang makan tak makan dan anda boleh tengok juga aa, dengan mereka punya status lah Uh, status antara kes dan kawalan. So, saya masukkan kes ke dalam row juga. So, saya boleh nampaklah 522918. So, yang ini tak lain tak bukan. Makan, tak makan. Lepas tu, sakit, tak sakit kan? Ha, semua tahu kan nak buat? Macam mana nak buat? Makan berapa orang? 5. Sorry. Uh, sakit tu kira kes lah. Kes, kawalan. Kecil. Ah ha, Dia tak seragam. ha. Okey, macam ni contoh, makan dan sakit, mana? Makan dan sakit? Yang inilah, betul? Dia makan dan sakit, yes? 18. Lagi? Makan dan... Makan sakit, 9 lah? 9 bawah ni kan? Sembilan. Ini? 22. Tak makan, sakit 22. Lah. Betul lah. 5. So yang ini semua tahu kan? Nak buat apa? Nak buat apa ni? Contingency table. Ha. Okay, kita akan ambil data ni. Siap lah. Alright. Itu saja. Lepas tu anda buat pula untuk expectation. Lepas tu kira lah macam biasa kan? Eh? Ha. Ini adalah pengiraan secara manual. Ha. Okey, itu saja yang saya nak bentangkan. Saya persilakan Puan Hamizah untuk menerangkan mengenai